talking to myself, saying things I never said before. But that's okay, no one heard it. Could I have fought it? Instead I avoided it. All the shouts, the curses, the mess we make. All the fun, the love, and the things we said all seem to be forgotten. And now I'm stuck in the heart of May. Right now, today feels like yesterday. And now I'm stuck in the heart of May. Right now, today feels like yesterday. You were sitting by my bed at 2, talking to yourself, saying that our love was black and blue. But that's okay, no one heard it. And then she stood and she said, and all the words and the words that run through my head, and all the things I never got to say, yeah, it doesn't matter anyway. Could I have fought it? Instead I avoided it. All the shouts, the curses, the mess we made. All the fun, the love, and the things we said all seem to be forgotten. And now I'm stuck in the heart of May. Right now, today feels like yesterday. And now I'm stuck in the heart of May. Right now, today feels like yesterday. Yes, kita bersama dengan Midnight Music dan kita ada Muaz, ada Firdaus dan juga ada Arif. Tapi kan, saya lah, setahu saya Midnight Music ni ada 4 orang. Kenapa ni 3 orang ni? Mana seorang lagi? Demam. Demam ah. Ya ke, kau gaduh? Ya, kau ada masalah dengan Adrian. Dia ada kat rumah. Oh, dia ada kat rumah, dia ada kat rumah. Adrian, kau ada masalah ke dengan Midnight Music? Beritahu lah. Okey, tapi Midnight Music, kita nak perkenalan lah dengan kumpulan ni yang dengan cerita dah 3 tahun. Dapat dari industri. So macam mana? Macam mana kenal each other? Mana datangnya idea untuk buat kumpulan ni? Wow, tiba-tiba pergi sana. Yeah. Kenapa awak takut dengan saya? Duduk sini. Jangan takut. No, it's okay. Okay. Mana datangnya Midnight Music? Macam mana korang boleh plan untuk buat satu band Midnight Music ni? Midnight Music actually start 2 orang. Okay. Which is saya dengan Aiden. And memang Midnight Music ni kita orang visualize since high school memang nak a 4-piece band. Which we are today. Okay. Tapi dari dulu we never got the right members. Memang nak build that chemistry is quite hard. Susah lah. Jadi macam mana boleh terjumpa? Like daripada 2 orang jadi 3, lepas tu jadi 4. Jumpa 2 orang ni lah. Kita orang dulu ada 5-piece band. And that's where we met Daus, through that 5-piece band. We also had 2 other members tapi yang lagi tu had to that to pursue their studies. So we had to kick them out of the band and then we took Muaz. Seriously, kick them out? Jumpa Muaz dari mana? Jumpa Muaz. Muaz memang kawan lama and Muaz started picking up the drums after kita orang suruh dia join the band. Okay. Tapi kalau kita tengok video klip lagu Midnight Music ni, dia macam ada K-pop style sikit tau. Dia punya video klip ni dengan warna-warna, dengan korang punya retro. Jadi adakah itu arah tuju Midnight Music? Actually, ni first time kita orang buat color-color banyak. Okay. Kita orang nak try. Sebelum ni black and white. Sebelum ni bukanlah black and white, but it's lagi gelap. Gelap. So korang dah nak mencuba satu yang ceria sekarang? Yes. Sebab EP lama sedih sangat. Jadi ini lagu yang gembira sikit. Kena ikutlah tinder. Okay, tapi tema dan juga konsep Midnight Music sebenarnya apa? Adakah korang punya music retro, music slow macam mana? Yeah, more influence retro or
alternative lah. We're influenced by rock, retro and whatnot. And bagi kita, kita punya style music selalu evolving. Okay. Selalu tukar-tukar dari tahun ke tahun lah. Retro yang ikut dari influence dari decade yang lain-lain. Yeah. Okay, tapi kalau dilihat Mina Music ni dia punya lagu kebanyakannya English. Mm-mm. Semua yang dalam bahasa English lah. Tapi kalau disuruh korang nyanyi lagu Melayu boleh tak? Boleh je. Okay, lagu-lagu Melayu yang Arif suka. Arif suka lagu Melayu, lagu apa? Aku Skandal Hujan. Nak dengar agak ah. Kita nak dengar. Kita nak dengar. Nyanyi lagu Melayu. Okay, jom kita dengar Arif nyanyi lagu Aku Skandal. Boleh? Dengan gitar ke tak ada gitar? Tak ada gitar. Kita nak dengar sikit je. Okay. 1, 2, 3. Waktu duka dulu kita lalui bersama. Cepat, aku nak sama. Kamu nak sama? Tak ditemani bintang. Untuk maknanya lagu Melayu yang Arif suka adalah daripada Hujan. Okay, tak apa, dia orang kena juga. Boleh. Dia orang kena juga. Macam Muaz punya lagu Melayu favorite. Sebenarnya dari Hujan juga. Lagu Pagi Yang Gelap. Okey, Pagi Yang Gelap. Kita dengar Muaz nyanyi pula. Jangan harmonize. So hari ni semua guest kena test Okey, Muaz. Ready? Tak, kita dulu nyanyi. Tak ada. Arif seorang tadi Arif pun please apa. Okey, nyanyi doang. 1, 2, 3. Pagi yang gelap, kini sudah terang. Aku adikmu dan engkau abang. Dia cakap star sendiri tu. Okay. Tadi macam kita tahu semua lagu daripada Midnight Fusing ni lagu bahasa Inggeris. Jadi masa akan datang memang akan buat lagu Melayu. Bahasa Melayu ke macam mana? So, dah boleh nyanyi lagu Melayu ni? Kita orang ada, we have plans to write in Malaysian, Malay. And Indonesian. So, okay, dan jangan lupa untuk follow ni IG. IG Mina Fusing wow, dah ada verified Power. Boleh follow IG diorang, Mina Fusing, untuk dapatkan info-info lanjut. Mm-hmm. Dan lepas ni nak nyanyi lagu apa? Caramel Cream. Okay, dan bolehlah standby untuk ambil gitar semua. Dan sekarang ini kita nak ucapkan terima kasih kepada anda yang menonton Borak Kopitiam pada hari ini. Yang join kita dari pukul 8 pagi tadi sampai sekarang ini. Dan jangan lupa untuk terus bersama dengan Borak Kopitiam esok dan juga lusa waktu yang sama, 8 pagi hingga 9.30 pagi. Betul. Jadi apa-apa pun kita nak ucapkan terima kasih kepada anda dan juga guest kita pada hari ini. Jumpa lagi. Bye-bye. Kita tinggalkan anda dengan Mina Fusing dengan lagunya Caramel Cream. 1, 2, 3. Sweet caffeine to start the day. Always loved cafes, but yours was not the same. You've got me feeling some kind of way, a kind that won't just stay in straight away. She the girl of my dreams. She's so sweet, my caramel cream. Each time I sip, I rewind. I can't believe she's out of my dreams. Stayed up all night to count the stars. Played the wrong chord on this guitar, and I know you wouldn't mind if our fingers intertwine. And I hope you work on us like overtime.